orang yang paling ringan sekali azab. Semua orang tahu Abu Talib seorang lelaki yang dipakaikan dengan 2 terumpah daripada api. Tuan-tuan, badan tak bakar, badan tak bakar, tangan tak bakar. Neraka ni bukan semua orang dibakar keseluruhan tak. Ada orang tapak kaki saja, ini Abu Talib. Ada orang sampai buku lali, ada orang sampai lutut, ada orang sampai pinggang. Ada orang kena bakar sampai sini, ada orang bakar semua. Abu Talib ialah manusia yang paling ringan azabnya di dalam neraka, dipakaikan 2 terumpah daripada api, lalu menggelegak-gelegaklah isi otaknya. Abu Talib waktu malaikat buh slipper daripada api itu menggelegak otak dia kata dalam hati dia, akulah yang paling dahsyat sekali azab dalam neraka ni. Ni Nabi sebut ni, ma yara anna ahadan ashadda minhu azaban. Dia duk rasa dia yang paling berat. Nabi kata tetapi sebenarnya wa innahu la ahwanahum azaba. Dialah yang paling ringan sebenarnya, Nabi kata. Tuan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yang tu paling ringan. Orang hak terima tu dia ingat dia paling berat, Abu Talib. Duk dalam neraka. Hari pertama masuk neraka. Ni cerita hari pertama ni saya pernah sebut dah. Hari pertama berada dalam neraka, semua penduduk neraka, setan, jin, manusia. Ni 3 jenis ni hak duduk neraka. Natang tak ada. Malaikat tidak diazab. Pekerja nama Zabaniyah dalam neraka. Zabaniyah. Lepas tu ada 19 orang malaikat yang tidak berhati perut. Allah cipta 19 orang ni, sengaja Allah cipta dia tak ada hati perut. Ni bahasa Kedah ni, bahasa kita no. Bukan malaikat ni jahat kau. Allah cipta ni 19 orang ni khas. Pegawai-pegawai hak garang ni duduk dalam neraka ni, dia pun tak ada hati perut. Kira dia azab ni, pecah kepala duk terkeluar ni, lepas tu dia azab juga. Alaiha malaikatun ghilazun syidad. Malaikat-malaikat yang keras. Hari pertama tuan, duduk dalam neraka, semua syaitan, semua jin, semua manusia ni hak duduk dalam neraka ni, dia peligan iblis. Bukan main celigan lah. Mengejar iblis, pakat duk ligan iblis. Pasal apa? Bodoh hang iblis, hang lah tipu kami. Jahat hang iblis, hang tu. Mesti lah. Kan? Kita pun kalau orang buat salah apa semua, yang duk ajak dia kawan dia, masuk penjara, hang bodoh. Aku tak ikut hang pun tak apa. Kawan tu kata hang pun bodoh juga, apa ikut aku? Kita serupa lah waktu tu. Ni pakat duk ikut iblis ni, apa semua penduduk neraka lagi lebih ramai daripada penduduk syurga. Ramai tera mana? 1 ahli syurga, 999 ahli neraka. Dia ramainya ustaz, ni sebah dia 0.001. Ni sebah dia. Bukan 1%. 1% kalau 100 orang, 99 neraka, seorang ahli syurga, yang tu baru 1%. 1 ahli syurga manusia, 999 ahli neraka. Punyalah ramai duk rumun iblis, semua duk maki dia waktu tu. Elok lah maki sama-sama. Akhirnya iblis pun dia nak pergi selesai benda tu, dia pun bangun diri atas satu batu tinggi. Ke semua penduduk neraka tengok dia, semua penduduk neraka dengar dia cakap, waqala syaitanu lamma qudiyal amr. Iblis akan berucap dalam neraka, innallaha wa'adakum wa'dal haq. Sesungguhnya Allah bagi tahu dulu semua benda benar. Syurga ni ada, neraka ni ada, mahsyar ni ada. Siapa buat baik dapat pahala, siapa buat jahat dapat dosa.
wa wa'adtukum fa akhlaftukum, aku pun bisik juga kat hangpa tapi semua bohong. Aku bisik juga kepada kalian tetapi semuanya tipu. Aku bisik kata tunggu pencen baru pi ngaji. Rupa-rupanya meninggal 33, umur 39, 46 meninggal dah. Tak ada pencen. Aku bisik kepada kamu nanti dekat-dekat 60 nanti baru pakai tudung. Tak ada 60, 56 meninggal. Tak ada taubat. Iblis kata aku bagi tahu benda bohong. Dan sesungguhnya aku tidak berkuasa kepada kalian. Ni khutbah iblis ni. Dalam neraka. Itulah dia kali pertama dia cakap, kali terakhir dia cakap. Sesungguhnya ketika aku membisikkan kepada kalian perkara-perkara palsu dan tipu itu aku tak berkuasa. Illa an da'autukum fastajabtum li, aku hanya boleh bisik tapi kalian yang menyahut seruan dan bisikan aku. Dia tak ada iblis mai heret tangan kita hampir berzina. Tak ada iblis buat mai kat kita duit ringgit seketui, tak pernah berlaku daripada zaman Nabi Adam. Buat mai emas seketui, nah. Bagi kereta, kunci kereta, bagi kereta sebiji. Ambil ni, tapi hang kena tinggal semayang 10 tahun. Iblis tak pernah pun boleh menyentuh tubuh badan kita untuk kita buat maksiat. Tak pernah pun bagi kemewahan kepada kita ni apa nama ni ketik-ketik mah ni. Dia bisik saja dan dia beritahu benda tu di dalam neraka nanti. Dia kata illa an da'utukum li fastajabtum, illa an da'utukum fastajabtum li. Dia kata aku bisik ya, hampa semua sambut. Aku tak boleh selamatkan kamu, hampa semua pun tak boleh selamatkan aku. Iblis nak beritahu kaedah waktu dalam neraka tu. Lah ni cukup. Aku pun tak boleh selamat hampa pun tak boleh selamat aku. Fala talumuni walumu anfusakum, jangan salah aku, salah diri hampa yang bodoh. Bodoh tu saya tambah. Tapi tu lah. Iblis kata jangan salah aku, salah diri kamu. Aku tak ada kena mengena dengan apa yang hampa buat. Tu dia. Habis. Kan orang jahat dia bos ni bila sama-sama sumbat masuk penjara dia kata tu dah aku tak tahu. Tu hang punya pasal. Sama kan? Kataan tu sama. Lepas tu habis. Daripada situ iblis tak bercakap dah. Semua orang tengok yang selama ni yang menipu dia adalah iblis tadi. No? Akhirnya tuan-tuan, akhir sekali, minit 2 lagi. Last sekali Allah Subhanahu Wa Taala cerita dalam Quran tentang makanan ahli neraka. Ahli neraka makan apa? Minum apa? Makanan ahli neraka daripada buah-buahan yang berduri. Buah berduri. Lapak terlampau. Lapak macam orang biasa. Seperti mana kita merasakan lapar dan dahaga di dunia ni tuan-tuan, macam pagi ni pakai dosa lapar ni, macam itulah. Ni baru 7 jam tak makan. Ahli neraka makan, tetapi makanan mereka antaranya makanan mereka ialah buah-buahan yang berduri. Bila masuk ni tembus ni makan apa, tapi yang tu je dah. Ayak pula mereka minum air yang mendidih. Minum tembus kat perut ni. Ayak mendidih. Orang jatuh dalam ni tuan-tuan, kalau menggelegak ayak, kalau jatuh hancur juga tubuh dia dalam tu sejam 2 jam. Ambil ayak mendidih tuang. Tak mau ayak mendidih, menu kedua minum dalam neraka selain daripada air yang mendidih yang menembuskan isi perut. Yang kedua Nabi kata minuman yang kedua ialah nanah dan najis-najis yang keluar daripada tubuh badan ahli neraka sendiri, pakat duk pergi minum di antara satu sama lain. Nanah hak keluar, najis hak keluar, ayak kencing apa semua, ayak kencing, nanah, darah tu, yang tu dah cair yang ada, pakat duk ambil tu, minum. Pergi ambil. Tak ada dah ayak.
Tak ada ayat, tak ada dah, tapi dahaga terlampau pergi ambil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Entah noh. Jadi yang itulah apa nama ni, gambaran ringkas tentang neraka ni yang Allah sebut dalam Quran melalui ratusan ayat. Tapi kita baca sikit je kan. Pagi ni tu pun sejam.